Hello, hai, assalamualaikum semua. So hari ni kita nak unboxing satu produk yang saya beli daripada Shopee yang berharga dekat dengan RM300. So ini ialah barang yang saya order 14 hari bulan. So hari ni dah 24 hari bulan dah sampai ke saya punya tempat. So ini adalah kasut bola Adidas Copa Mondial yang saya order dekat Shopee. Hampir 2 minggu akhirnya sampai ke saya punya quarters. So kita nak buka lah ni, nak tengok apa dia punya isi. Kan? Saya beli daripada Shopee dan shipping dia semua alhamdulillah okey semua, tak ada masalah. So, kita harap isi dekat dalam ni semuanya okey dan dapat membantu kawan-kawan di luar sana yang membeli barangan ataupun produk Adidas daripada China ni. Okey, jom kita buka. Okay, ini lapisan pertama. Lapisan pertama. Okay. And then ini second layer. Lapisan kedua. Alright. Kita tengok apa yang ada dalam ni. So I'm not sure about that. Okay, very nice. You can see at this box, okay, Adidas Mondial Teams. Okay, alright. So ni ialah dari segi luaran, okay. So dekat Shopee ada banyak kasut Adidas yang harga bawah RM100 pun ada, dan RM100 lebih pun ada, RM200 lebih pun ada, dan RM300 lebih pun ada. So kita tengok berdasarkan apa kemampuan anda, eh. So saya dah tak sabar nak tengok apa yang ada dekat dalam ni. So jom kita buka. Okay. Okay. Ini ialah dia punya sijil ataupun sertifikat daripada syarikat yang menghantar. Okay, dan harganya lebih kurang HKD 899. Okay, Hong Kong Limited Post. Dia punya courier dia ni cantik. Okay, and then this is my shoes. Ini ialah kasut saya. So kita tengok balik. Alhamdulillah, satu left and this one right foot. Okay, ini adalah produk Adidas Copa. Okay, cantik, eh. Oh, so tak sabar nak guna esok hari. So kita tengok size. Saya alhamdulillah, sebab saya order size 7.5. Sini pun alhamdulillah 7.5 UK, eh. Made in Germany, buatan Jerman. Kulit dia elok, lembut. Okay, sangat cantik. Okay, so bagi siapa-siapa yang saya harap ini dapat memberi panduan kepada sahabat-sahabat di luar sana yang nak membeli barangan ataupun kasut daripada negara luar, kan? Pastikan kita membeli dengan syarikat yang betul dan pastikan barangan yang kita order tu sampai dan betul-betul mengikut spesifikasi yang kita telah order atau tempah. Okay, this is Copa Mondial. Okay, baru sampai after 2 weeks. I'm waiting for these shoes. So esok dah boleh try guna, esok dah boleh try pakai untuk main. Walaupun sekarang kita MCO, tapi untuk main sorang-sorang tu insya-Allah boleh, eh. Ya, dah skopa. Alhamdulillah. So, terima kasih semua kepada yang menonton. Don't forget to subscribe my channel. Don't forget to subscribe. If you do not want to subscribe, it's okay. Okay? So, anda boleh layan saya punya video-video lain. Especially video-video nyanyian, video-video spontan, video-video lain lah. Boleh layan, tak ada masalah. Terima kasih semua.
So kita jumpa lagi. Ini ialah Adidas Copa. Dah lama saya menantikan kasut ini. So esok kita dah boleh mula untuk pakai. Okay. So siapa nak tahu lebih daripada seller mana, syarikat mana yang saya beli ni, so boleh anda boleh tulis komen dekat bawah tu. So saya akan tolong reply nanti, insyaAllah. Okay. Thank you semua. That's all from me. Go. Bye. Assalamualaikum.